Mi batuk, batuk. Mana Umi, dek? Umi mana? Ada? Ada? Mana Umi, dek? Umi duduk mana? Mana? Umi batuk ni. Batuklah. Ha. Kat mana Umi? Umi batuk ni. Carilah Umi mana? Mana Umi? Umi. Umi. Mana Umi? Mana Umi? Batuk, batuk, batuk. Batuklah. Dek, mana Umi, dek? Umi, mana? Dek? Dek? Tu ke Umi? Ha. Mana Umi dek? Ha. Panggil, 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 panggil. Ha. Ha. Allahu Akbar. Jumpa dah. Batuk Min, batuk Min. Mana dek? Pegas ya.
sí, morena. ¿Qué? Ey, la... Oh, Sánchez, sí, porra. ¿Eh? Malu. Párame, mi tío. ¿Qué? Kela, kela, nyuruh, nyuruh. Ha, mana kakak kira? Dek. Kela, panggil. Panggil, panggil, panggil. Panggil, jangan buka. Jangan buka. Panggil, panggil. Tutup, tutup. Ha. Mana kakak? Panggil, kak. Ha. Cuba. Kaki jolo, nusuk apa? Kaki jolo. Kaki jolo, nusuk apa? Ha. Kakak, panggil, panggil, panggil kak, panggil kak. Ha. Ha, cepat. Jangan. Fayat, Fayat, Fayat. Jangan buat kakak. Fayat. Mana Umi? Fayat mana Umi? Comel lah Umi pun. Dah, jumpa dah Umi. Jumpa dah. Bye-bye. Bye-bye. Okeylah. Ikut cik. Eh? Ikut dah mana-mana. Eh? Ni, turun, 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 turun. Turun, turun, turun.